Assalamualaikum semua, selamat datang ke Arhami Channel. Ok, video kali ni saya nak menggunakan chain loop daripada Rock Oil untuk motor R15 saya. So sebelum tu saya nak basuh motor saya ni dulu dan saya nak basuh rantai sebab hari ni pun hari Minggu. Lepas tu baru saya guna chain loop daripada Rock Oil ni dan saya akan bagi feedback dan pendapat saya tentang chain loop daripada Rock Oil ni. Ok, so sebelum tu jom kita basuh motor dulu. Okey, dah settle basuh motor. So sekarang tiba masanya untuk kita basuh rantai. Saya menggunakan Dirty Buster 82. So saya akan sembur kepada rantai saya ni. Ke semua rantai. Dia anti karat lah. Boleh digunakan di mana-mana tempat sebenarnya, tapi khas untuk rantai lah. So kita spray je rantai kita ni. Kita ambil berus. Berus rantai. Kita basahkan sedikit dengan air. Dan kita boleh start gosok menggunakan brush rantai. Okey, gosok sampai karat-karat dan minyak-minyak rantai yang lama tu keluarlah. Sampai cuci. Tengok percikan daripada minyak rantai yang lama, okey. Yang hitam tu betul lah tu. Sampai kosong lah. Sampai rantai kita betul-betul bersih dan boleh dikeringkan. Selepas tu baru kita akan cuba chain loop daripada Rock Oil. Okey, motor saya pun dah kering dan saya dah sempat panaskan tadi. So sekarang ni saya nak spray rantai saya menggunakan chain loop daripada Rock Oil. So ada cara sebenarnya nak spray rantai ni. Sebenarnya selalu saya guna kotak. Letak macam ni supaya minyak tu tak terperencik. Ha, kelate kata terperencik kena atas atau pakai beset. So saya terpaksa spray macam ni lah sebab saya satu tangan je. Saya nak pegang kamera lagi dan saya nak spray lagi. So tak apa, saya akan spray dan saya cuci balik rantai. Dan saya akan running motor saya dalam 15 kilo ataupun 10. Dan saya balik, saya bagi feedback kepada korang. Kita tengok resapan daripada minyak daripada chain loop Rock Oil ni berkesan ataupun tidak. Jom. Okay, so kita dah ramah naik motor. So tadi kita dah basuh motor, basuh rantai dan kita dah spray chain loop daripada Rock Oil. So sekarang ni saya nak bawa motor saya jalan-jalan lebih kurang dalam 10 kilo ataupun 15 kilo ke atas lah. Lagipun saya nak sambil-sambil nak panaskan motor saya ni dan nak cukupkan lagi dalam 50 kilometer untuk cukupkan 17 kilometer 17,000 kilometer untuk saya buat net service untuk minyak hitam lah. Sambil-sambil tu saya nak buat test untuk chain loop daripada Rock Oil ni. Kita nak buat test dan saya akan bagi feedback. So sekarang ni petang, pagi tadi saya dah basuh rantai dan spray chain loop daripada Rock Oil. Dan sebelum saya spray tu, saya dah running motor saya lebih kurang dalam tak jauh pun sekejap lah saya balik supaya rantai tu lebih panas. Dan itu adalah salah satu tips lah untuk minyak rantai lebih menyerap ke dalam o-ring ataupun ke dalam rantai tu. Saya dah spray pagi tadi dan petang ni sehari dalam pukul 6. So saya try test dan saya bawa pusing-pusing lah. Pusing-pusing dekat sini je, tak jauh pun. Okay, jom kita pusing-pusing. Pusing jauh sikit. And then kita balik dan saya akan bagi feedback lah dekat korang. 2 hours later. So okey, ni saya dah bawa lebih kurang dalam 13 kilo dah. Saya pusing ke Bukit Bunga Tanah Merah tadi kejap. Ni dah pusing nak balik lah. So sekejap lagi kita tengok macam mana kita tengok chain loop daripada Rock Oil ni. Rasanya minyak rantai yang saya gunakan walaupun dia dah meresap, tapi percikan dia tu banyak. Maknanya dia tak meresap betul-betul ke dalam rantai lah. Dan dia tak absorb ke dalam kita punya o-ring tu. So kita balik, kita tengok di bahagian rim dan di bahagian dan di bahagian saya punya kamuset bawah. Sebab kalau tengok dekat rim ni dah rim dah color warna hitam, saya dah spray tak nampak sangat. Mungkin dekat stiker rim tu nampak lah.
So dekat point yang kita perlu tengok adalah dekat saya punya belly pan kat bawah, sebelah kiri. Okay, so jom kita balik dan kita tengok. 5 minutes later. Okay, so tiba masanya untuk kita check ada tak percikan-percikan daripada minyak rantai yang digunakan oleh saya tadi, iaitu minyak antara oil. Kita tengok ada percikan ke tidak dekat rim dan dekat belly pan R15 saya ni. So first kita tengok dekat rim. Selepas saya jalan lebih kurang dalam 15 ke 20 km, kita tengok masih bersih rim saya. Walaupun warna hitam, kita tengok dekat stiker rim yang warna putih tu. Kalau guna chain loop yang biasa, of course dah di sini memang dah hitam lah. Of course memang ada sikit-sikit tu memang ada, tapi tak sebanyak yang sebelum ni lah. Kalau boleh tengok rim, stiker rim ni masih lagi bersih. So tidak perlu basuh lah rim ni, tidak perlu kerap basuh rim lah, sebab percikan dia tak banyak. Maknanya chain loop daripada rod oil ni, minyak dia dah menyerap ke dalam rantai, cepat menyerap dan tidak banyak percikan yang berlaku lah. So korang tak payah nak pening-pening balik ride, terus nak basuh rim, terus nak basuh tempat-tempat yang kena minyak rantai ni, tak payah pening-pening, sebab tak banyak percikan yang berlaku kalau korang pakai minyak rantai daripada chain loop rod oil ni. Kalau boleh tengok, belly pan saya sebelum saya bawa tu memang bersih, tapi sekarang still bersih, cuma ada percikan sedikit saja. Kita boleh lap dengan tangan. Berbanding minyak yang saya pakai sebelum ni, memang kalau bahagian sini memang dah hitam lah. Kalau ride lebih kurang dalam 50 km, 20 km tu memang hitam terus. Mungkin di sini ada percikan sedikit dan campuran daripada debu-debu di jalan lah. So chain loop daripada rod oil ni memang betul-betul menyerap ke dalam rantai dan cepat absorb. So maknanya dia boleh menjaga kita punya rantai dengan lebih lama lah, ketahanan dengan lebih lama. Itulah feedback daripada saya. So apa pendapat korang tentang chain loop daripada rod oil ni? Kepada siapa yang pernah guna, sila komen dekat bawah korang punya feedback, korang punya pengalaman, apa pendapat korang setelah menggunakan chain loop daripada rod oil ni. So setakat ni chain loop daripada rod oil, saya rasa saya boleh stick dengan rod oil ni, sebab percikan dia tu pun tak banyak, cepat meresap dan maknanya boleh menjaga kita punya rantai dengan lebih lama lah kalau chain loop yang kita guna ni berkualiti. So apa pendapat korang, sila komen dekat bawah. Dan itu saja untuk video kali ni. Terima kasih korang kerana menonton dan teruskan support. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.